Assalamualaikum Kak Yo. Hari ni Kak Salih nak buat gula daging Kak Yo. Capur hati deh. Ha, ni kita nak buat sejenis gula merah lah Kak Yo. Kita nak capur ni. Buah lada hijau gini. Ha, nak buat lagu mana? Turut mari. Hati dengan daging kita hiri lebih besar-besar sikit Kak Yo deh. Ha, ni. Lepas tu kita kogi basuh sirih. Beri keping besar-besar lah. Ha, tu dia. Ini belah tengah pula. Ha ni, besar-besar gini. Sedap ni, tengok ni. Ha, kulati ni sedaplah Kak Yo. Daging pula Kak Yo. Ha ni, nak keping besar-besar gini lah. Tu. Hiri letak orak Kak Yo deh. Ha ni. Tidak tu tak nak mamah. Ha ni. Ha ni Kak Yo ni. Kakak ya tak payahlah kita beli nibung dah itu deh. Kita pergi beli di pasar jalan itu. Kalau Kak Yo tak tahu nak beli gak, royak kata kakak Mas Man ni. Boleh ginilah. Kita klik tambah bawang putih, bawang merah, lepas tu kakak lepas gini. Ha ni. Ni ada kayu manis, ada repah-repah dia itulah. Hari ni buat dapur kayu ginilah Kak Yo. Mula-mula mai hiri bawang Kak Yo. Kalau siapa awak tak pandai gak, tengok resipi ni lah. Gi beli kakak gini mudah Kak Yo. Ha ni. Potong bawang gini Kak Yo. Mehiri dulu bawang. Tadi kita tumis dengan kakak selalu. Duk perhati pak keduri kena Kak Yo, kena cocok gini. Ha, demo kata tak pedih mata deh. Nanti tengoklah kalau Kak Salih tiok tadi gok, tak jadilah sup ni. Ha ni lupa sekarang lagi Kak Yo, kena tambah belacan jugaklah. Lepas tu kena cedek gini lah Kak Yo. Sate ni, pala sate. Lepas tu sate cair deh. Pala sate, ekor sate Kak Yo. Ekor pulak dah deh. Dia ada pala, nak ada ekor Kak Yo. Bawang putih kita hiri jugalah Kak Yo. Ha, letak pala sate. Letak koli Kak Yo. Alu, koli besar pada dapur dah lah ni. Daging berapa kilo ni. Tengok ni, koli ni tak nanya. Boleh main royak tu pulak dah ni berasak molek ni. Masuk sau-sau lagi. Ha ni turun pala sate Kak Yo. Buka gas nah sikit Kak Yo. Ha tu berasak molek ni. Letak aci pecah minyak Kak Yo. Kalau nak makan sedap dapur kayu gini lah Kak Yo, tradisi molek ni. Kita letak pala sate bi pecah minyak dulu lah Kak Yo. Ha ni nampak pecah minyak lah tu. Bolehlah turun kakak ya. Golek Kak Yo. Oh. Ha tu sebelum malu molek. Turun kakak ni. Kakak Mas Man. Gula gini tak payahlah lagi beli ya kakak ya. Ha boleh klik buat selalu dah. Tiada sate ya. Nak tumbuk pun boleh tapi kita nak buat cara mudah hari ni. Turun kakak dah. Turun bawang selalu Kak Yo. Oh, berasak. Turun belacan sikit Kak Yo. Lepas tu turun kakak lepas ni Kak Yo. Tu, tumis haci bawang sedap deh. Kakak gini tak payah beli Kak Yo. Oh, ada belako dah lain nak deh. Ha, ada lain naga beli naga lah. Kalau nak lakah mari beli nibung pun boleh. Allah, ngecik Kak Yo. Oh. Ha, duk jalan beli jalan, duk nibung beli nibung hak tulo ya dah jalan dengan nibung deh. Ha ni. Ha tukar sodek Kak Yo. Oh. Ha ni. Kena sodek gini. Okey. Tumis kakak yang nampak tua dah ni. Ha, ada belako kakak tua, kakak muda. Pala sate, ekor sate Kak Yo. Turun lauk Kak Yo. Ni, ha tu dia. Glomok tu, glomok lauk ni. Ha, ya congit pula dah. Sedap weh. Hmm. Ikan tupak pun nampak sedap ni Kak Yo ni. Set video ni taruh. Resipi ni boleh buat dekat-dekat raya pun boleh buat deh. Ha, nak buat cicah tupak ke. Ha, nak makan nasi pun boleh. Agak kata ya serah, kau turun ekor sate deh.
tak yo pehe-pehe lah. Kalau kat sali royak ikut sate tu, mana kata sate cair tu lah. Ha, air mata berair lah kat yo. Nampak serodoh, turun ikut sate pulak. Berah, je. Haa, tu dia. Sate ni lajak banyak sikit pun tak apa. Kita nak rebus haji daging je pahu deh. Haa, nak ui daging lembut molek tu. Kena pakai masa juga kat yo. Tagi dia ya serong molek deh. Dia kuah ya gelegok lama molek tu, pekat molek tu. Ha, warna molek lagi. Lepas tu kita nak masuk buah lada ni juga tagi ni. Banyak kek kat kedai dia munduk gula buah lada gini kak yo. Oh, ya bau sedap molek ni. Air bekas sate ni kak yo kita nak buahlah sikit lagi. Ha, gamuk kata tok dia pahu kok. Ha, ni kita nak ui pahu molek deh daging kita deh. Okey ni. Kak yo beli kakak gini yo. Gula sedap ambebe yo tak kena dah ni. Yo ni nampak nak pekat dah ni. Gula pekat dah tapi nanti ni pahu sikit ni. Bagi dagingnya lembut sikit. Lepas tu kita nak buat rasa lah. Tak lama ayah ni. Sokmur lah deh kalau kita masak kok. Gula gula sungguh lah terik ni. Gula ayah pula eh. Buat jejak tupak deh. Makin kau raya. Takut tak ada nak sapa raya lah eh. Boleh gula sungguh lah eh. Tung lada ni kak yo. Masuk lada kau baru sedap salu. Eh kelak dah ni. Kalau ni sepiuk siya yang masuk ubi ketir deh. Lepas tu kacang goreng kak yo. Masman yo. Hak ni kita panggil masman juga. Tapi hak ni style Melayu kak yo. Yo tok wik legok molek. Lepas tu yo buah ikut sate deh. Buah ikut sate. Lepas tu buah pala sate sekali lagi. Hak yo buat gitu. Kita pakai gini lah. Yo hak dia mau duk gula 40. So basah lagi. Haa sejenis pulak. Hak ni ni gula kok kedal lah gini ni. Nak panggil gula besar pun boleh panggil juga ni. Sebab apa daging besar-besar. Nak panggil gula besar, daging kena hiri besar kak yo. Kalau hiri halus, panggil gula halus lah. Dua belakang kat sini. Ni, mau masuk pun lada bau sedap kak yo. Apa nasib ni. Kalau bau gini, kau boleh poso kak yo deh. Tak ada apa-apa dah ni. Puasa apa, nak makan nasi sepuyuk sore pun habis deh. Gitu dah. Nanti nak letak uya pahu lah. Daging yang lambat pahu lagi ni. Dekat-dekat dah ni pun. Ni kita tak lama dah ni. Wah nak pekat dah ni. Kak Yoh nak turun isi boleh sebelah dah. Ni boleh sebelah. Garis ni kita turun sikit ya Kak Yoh. Golik ke kakak beli Yoh nak masing dah. Jangan gaduh berkecak dulu Kak Yoh dah. Kalau kita tumbuk diri tak apa kakak kita tahu dah. Kalau ni kakak beli golek ke yuk kena masing. Kalau tak masing yuk kakak yang dah punuh. Ni orang jual royak ni kak ya ni. Pasti kena masing dah. Lada pun yuk panjir tunjuk langit molek kak ya deh. Tak boleh lah wisung dengan prik cipa. Nama yuk tu prik cipa dah ni. Tengok ni. Tu. Jadi molek yuk guling ni tengok ni. Kalau kak ya nak potong dua pun boleh juga deh. Tapi kak Salih boh gitu ya saat ni. Panjang-panjang molek lah. Mari kita terus rasa kak yo. Tambah gula sikit kak yo. Jadi masing saja gitu. Nah, ni kita nak tunggu sakar sikit. Gula sikit kak yo deh. Sudah lih ya. Masing jadi bom molek dah dengan kita bos saat ni sikit kak yo. Tak ni bos sudah lih ya. Langkah masing dah kak yo. Sudah dah buat apa lagi. Aku pinggir kak yo. Bukan nasi dah ni. Wah, ki. Tu dia. Lagi ni kak yo. Ni. Boleh nampak comel sikit dah. Tu. Pakai gitulah kak yo. Gula hari ni jadi kak yo. Sedap kak yo.